Kak ni pakai pisang apa? Pisang abu. Pisang abu ni punya lain tak cari ke goreng. Hari buat berapa kilo pisang kak? Berkilo 100 kilo lebih. Makan apa hari ni? Makan pisang goreng. Panas. Lidik jari. So sekali masak ada 5 kuali jalan eh. Kuali sekali jalan. Tapi nak manis. Saya suka yang kecil-kecil, manis, lembik sikit. Itu yang bontok, bahagian bontok dia lah. Yang lembik.